Wang sepatutnya diberikan kepada warga tempatan, terutamanya pelajar lepasan sekolah dan institut pengajian tinggi untuk mendapat pendedahan serta sumber pendapatan dalam bidang industri pemakanan. Persoalannya sekarang, secara keseluruhannya jumlah pekerja asing yang digajikan oleh syarikat makanan segera terkemuka tidaklah ramai. Warga asing sebenarnya lebih ramai bekerja di restoran 24 jam. Adakah mereka ini tertakluk kepada peraturan berkenaan? Haris Hadi Hakim melaporkan untuk Astro Awani. Sementara itu, bagi mengisi kekosongan dalam sektor peladangan sawit di Sarawak, kerajaan bersetuju untuk membenarkan pekerja Bangladesh dibawa masuk untuk bekerja. Ia bagaimanapun perlu mematuhi kaedah kawalan kemasukan, tapisan keselamatan dan saringan kesihatan berdasarkan mekanisme yang dipersetujui antara Malaysia Bangladesh. Akhir sekali, majikan yang mendakwa ditipu ejen atau orang tengah semasa program 6P diminta hadir membuat permohonan di Pusat Kelulusan Setempat OSC Kementerian Dalam Negeri. Majikan diminta berbuat demikian sebelum berakhirnya program khas pengurusan parti PKPP pada 20 Januari ini. Baik, untuk laporan lanjut mengenai perkara pendatang asing ini, kita terus memerahkan petugas Rahimah Abdullah yang sejak petang tadi berada di Jalan Silang untuk tinjau keadaan kawasan itu yang katanya begitu sinonim dengan warga asing seperti warga Nepal dan warga Bangladesh. Kita terus bersama Rahimah Abdullah. Silakan, Rahimah. Aku dah duduk hotel, tak ada buat apa. Nak lagi. Kamu okey tak? Okey, Rahimah. Okey, aku nak atas kau. Terima kasih Ashwat di studio. Terima kasih Ashwat di studio. Sekarang saya berada di Jalan Silang, Kuala Lumpur, di mana Jalan Silang ini merupakan salah satu kawasan tumpuan warga asing baik Myanmar, Bangladesh dan juga Indonesia. Namun apa yang ditekankan di sini ialah lebih RM2 juta diperuntukkan ataupun dibelanjakan kerajaan sehari bagi menanggung pendatang asing tanpa izin parti yang ditempatkan di 10 depo tahanan di seluruh negara. Dan mengikut data Kementerian Dalam Negeri KDN juga, 68,000 parti ditanggung kerajaan dengan purata RM35. Ternyata RM2 juta bukan angka kecil dan ia membangkitkan persoalan sampai bila kerajaan harus menanggung parti. Malah jumlah tanggungan itu boleh digunakan untuk tujuan lain yang lebih bermanfaat. Dalam pada itu, dari aspek lain, kebanjiran parti dikatakan mendatangkan pelbagai masalah sosial dalam negara. Keadaan itu sekaligus menimbulkan kerisauan rakyat Malaysia terhadap pekerja asing yang tidak mempunyai dokumen perjalanan sah. Malah masalah lain seperti penyakit berjangkit juga boleh berlaku memandangkan kebanyakan mereka tidak menjalani saringan kesihatan seperti pekerja asing yang sah. Bagaimanapun, Malaysia sebagai sebuah negara membangun diakui memerlukan tenaga kerja asing untuk meneruskan pembangunan negara selain bergantung kepada tenaga kerja tempatan. Namun dalam mengejar aspirasi negara, kemasukan parti ke Malaysia perlu dipantau dan perbelanjaan kerajaan dalam menangani kebanjiran parti perlu dilihat dan dikaji semula. Kerajaan tidak mempunyai pilihan lain selain menempatkan parti di depo tahanan itu, dan pendirian itu dibuat oleh Timbalan Menteri Dalam Negeri iaitu Datuk Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar yang memberitahu status parti yang tidak diakui negara asal mereka menyebabkan mereka terperangkap di depo tahanan. Jelas Wan Junaidi, meskipun parti terbabit dikenal pasti kewarganegaraannya, ketiadaan dokumen sah memaksa Malaysia untuk terus menanggung kebajikan mereka. Kita terpaksa berbincang dengan pihak kementerian, pihak kedutaan negara-negara tersebut. Kalau kita perkenal mengikut pandangan kita, mereka ini berasal daripada Myanmar. Kita berbincang dengan kedutaan Myanmar untuk memberi travel document supaya warga negara mereka dihantar balik. Dan kalau mereka tidak penemani
dikenal pasti itu dan dia memberitahu, tapi kebiasaannya kita mengetahui. Sama ada dia daripada Myanmar, daripada Bangladesh, daripada Indonesia dan sebagainya. Kita mengetahui di mana, daripada negara mana mereka datang. Tapi malangnya mereka tidak mempunyai travel document yang sebenar. Jadi dalam keadaan semikian kita jadi serba salah. Kita tak boleh menolak orang ni ke laut oleh kerana kita melihat daripada sudut pri kemanusiaan. Dan akhirnya kita terpaksa menyimpan mereka ini dalam tempat simpanan immigration. Tindakan tidak akan menjadi sukar sekiranya negara asal parti tidak mengamalkan sikap selektif. Bagaimanapun, kerajaan akan terus bekerjasama rapat dengan pihak kedutaan dalam usaha mengurangkan jumlah tahanan serta tanggungan parti. Beliau pada masa sama melihat saranan supaya memutihkan parti yang ditanggung dengan menyerapkan mereka ke dalam sektor kritikal tidak akan menyelesaikan masalah. Hakikatnya mereka ini datang secara haram dahulu. Jadi kalau kita putihkan yang datang secara haram kali yang kedua ataupun kali yang ketiga ini, dia akan mengantarkan satu mesej ataupun gambaran kepada masyarakat di luar sana daripada negara-negara lain. Mereka yang datang daripada Indonesia, minta maaflah kita sebut negara jiran ini, daripada Indonesia, daripada Myanmar, daripada Filipina dan daripada mana-mana negara, Vietnam termasuk. Dia akan melihat ini sebagai satu tindakan yang kita yang lemah, bahawa kita akan apa dikatakan bend backward untuk accommodate mereka yang datang secara haram ni supaya diputihkan. Jadi akhirnya kita akan menarik banyak lagi pendatang asing datang ke negara kita. Dia akan berterusan, dia tidak akan habis dengan 68,000. Dia akan bertambah, 68,000 ni keluar, 68,000 akan masuk semula. Data KDM melaporkan RM34 juta dibelanjakan kerajaan dari 2011 hingga 2013 bagi menampung kos kebajikan parti. Jumlah itu tidak termasuk kos RM2.9 juta bagi menghantar mereka pulang sewaktu proses 6P. Itu saja laporan mengenai parti dari Jalan Silang Kuala Lumpur. Kembali kepada Ashwar Ismail di studio, silakan. Okey, baik, terima kasih Ima. Dan di talian ketika ini untuk kita bincang mengenai pendatang asing tanpa izin ini adalah pensyarah Undang-Undang Universiti Kebangsaan Malaysia UKM, Dr. Salawati Mat Basir. Assalamualaikum, Doktor. Waalaikumsalam. Okey, Doktor, kita ada 2 minit saja. Kita bercakap mengenai RM2 juta dibelanjakan kerajaan untuk parti di depo dengan kira-kira RM35 seorang parti untuk sehari. Bagaimana Doktor lihat dari segi pendekatan digunakan negara kita Malaysia ni dan juga melihat dari sudut undang-undang penyelesaian yang patut kita ambil ke atas pendatang asing tanpa izin? Dok. Pada saya, terima kasih ya. Pada saya, jumlah itu terlalu besar untuk negara Malaysia tanggung. Baik. Dan saya rasa sebenarnya sudah sampai masanya Kementerian Dalam Negeri dan Kerajaan Malaysia memikirkan satu mekanisme yang sangat penting, iaitu kita perlu sangat ketat dari segi kemasukan pekerja asing. Ya. Kemudian dari segi mungkin kita terpaksa membatalkan beberapa visa on arrival kerana saya lihat banyak yang mengambil kesempatan daripada visa on arrival dan akhirnya menjadi parti. Ini yang menyebabkan parti negara kita hampir berjumlah 2 juta orang pada setakat ini. Jadi pada saya pendekatan undang-undang yang paling nyata ialah perlu penguatkuasaan yang sangat ketat di sempadan negara, undang-undang immigration yang sedia ada dipindah semula dengan lebih ketat, penggunaan biometrik yang mesti telus dan bukan sekadar 6P sahaja tapi lebih daripada itu. Maknanya kita perlu mencontohi negara jiran seperti Singapura yang sudah pun ada biometrik ketika mereka memohon visa di kedutaan Malaysia di luar negara. Okey, baik, itu penyelesaian yang digariskan Doktor. Terima kasih Doktor bercakap mengenai parti ini.